Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna asbahna minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fa'timma alaina ni'mataka wa afiyataka wa sitraka fid dunya wal akhirah. Kita masuk hadis yang ke-65. Hadis yang diceritakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu yuhaddithu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu bersabda, "Innar rahima sujnatun minar rahman." Sesungguhnya Ar-Rahim itu adalah cabang daripada sifat Ar-Rahman. Kita dah lalu sebelum ni bagaimana kita tahu silaturahmi itu sangat istimewa kerana rahim itu diambil daripada perkataan Ar-Rahman, Ar-Rahim. Maknanya ada perhatian khusus kepada pelaku-pelaku yang menghubung atau memutuskan tali silaturahim. Taqul, rahim itu ini ada beberapa bentuk-bentuk aduan Ar-Rahim kepada Allah Ta'ala. Silaturahmi itulah, kalau orang yang menghubungkan akan diadu kepada Allah, kalau orang yang memutuskan pun akan dibuat aduan kepada Allah. Taqul, ya Rabb, wahai Tuhan, inni zulimtu, aku dizalimi. Ya Rabb, kemudian mengadu lagi, inni quti'tu, aku dipotong atau aku diputuskan. Ini sirah mabni lil majhul ni, kan belajar kan? Fu'ila, quti'a, kan? Jangan tak tahu pula. Budak usi mesti tahu, budak ta'iyah mesti tahu. Inni zulimtu, aku dizalimi, telah dizalimi, ya Rabb, wahai Tuhan. Inni quti'tu, aku telah diputuskan hubungan, ya Rabb. Inni ya Rabbi, ya Rabbi. Banyaklah nanti aduan-aduan rahim tu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dijawab oleh Allah Ta'ala, fayujibuha, maka dijawab oleh Allah Ta'ala kepada aduan-aduan itu, ala tardawna an aqta'a man qata'aki wa asila man wasalaki. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab, apakah engkau meredai kalau aku putuskan, ini bahaya, putuskan apa? Putuskan rahmat daripada Allah Ta'ala, putuskan daripadaku kepada mereka yang memutuskan tali silaturahim, dan aku akan sambungkan rahmat aku, kasih sayang aku kepada mereka yang menyambung tali silaturahim. Maka perkara ini perkara yang sangat penting. Dalam tazkirah Abi kepada jemaah Ma'ruf melalui Maya pada awal PKP hari itu, Abi ada sebut mengenai perkataan yang diungkap oleh Ibnu Kathir ataupun Nu'man bin Bashir, tak ingat, mengatakan bahawa maksimum seseorang itu melakukan kemungkaran ialah kemungkaran yang dilakukan semasa fitnah, semasa diuji. Sudahlah kita sedang diuji oleh Allah dengan ujiannya, kita tidak mengambil iktibar dan kita tambah lagi benda-benda yang maksiat. Dan salah satu maksiat besar yang kita ulang-ulang dalam PKP ini adalah qati'atur rahmi, memutus tali silaturrahim. Sebab itu Imam Al-Qurtubi dia ada membuat satu komentar terhadap hubungan tali silaturrahim ini. Imam Qurtubi kata, ar-rahimul lati tusalu amatan aw khasatan. Hubungan silaturahim itu dihubung ada dua jenis. Satu secara umum, satu secara khusus. Kalau yang secara umum itu dipanggil tali silaturahim yang diikat dengan ikatan agama. Sama orang, sama ada kerabat ataupun tak. Apa yang perlu kita buat? Di situ dia kata muwasalatuha bitawaddud, kasih sayang, wa tanasuh, sehingga menasihati,
wal adlu, kita menjalankan keadilan, wal qiyam bil huquq al wajibah, dan kita mengadakan atau mengusahakan menunaikan kewajipan-kewajipan yang wajib ke atas kita. Adapun yang khusus, kita contohnya kepada kaum kerabat kita lah. Wajib kepada kita untuk kita menghubung tali silaturahim yang diterangkan oleh Ibnu Abi Jamrah. Dia kata bagaimana kita nak menghubung tali silaturahim bersama anggota keluarga kita, antaranya adalah bil'aun al-hajah, kita menolong dia bila dia memerlukan, wa bidaf'id darar, kita buang mudarat yang berlaku kepada mereka dan sebagainya lah. Jadi ini perkara yang perlu untuk kita ambil perhatian. Jangan kita tambahkan ujian Allah Ta'ala ini dengan perbuatan memutuskan tali silaturahim sesama kita. Kemudian hadis yang ke-66 ini hadis mauquf. Ulama berbincang mengenai sanad dia, tetapi kita ambil kefahaman daripada apa yang diungkap oleh Sa'id ibn Sam'an. Sami'tu, aku mendengar Abu Hurairah melindung diri daripada corak pemerintahan imaratus sibyan was sufaha. Corak pemerintah Abu Hurairah, dia berlindung diri daripada orang-orang yang memerintah cara sibyan, budak-budak, was sufaha, orang bodoh. Memerintah tetapi cara budak-budak dan cara orang bodoh. Panggil imaratus sibyan wa imaratus sufaha. Faqal Sa'id bin Sam'an fa akhbarani Ibnu Hasan al-Juhani annahu qala li Abi Hurairah. Kemudian Abi Hurairah ditanya, sebab para di kalangan mereka tak faham macam mana bentuk style pemerintahan budak-budak dan pemerintahan budak orang bodoh. Ma ayatu dhalik, apa tanda-tandanya? Qala, berkata Abu Hurairah, corak pemerintahan itu adalah antuqta'a al-arham. Ketika dia memerintah, suka sangat memutuskan tali silaturahim, atau siasah balas dendam dia panggil. Wa yuta'u al-mughwi, dan ditaati orang-orang yang sesat, menyeru kepada kejahatan. Maksudnya kalau sekiranya dia menyeru kepada liberal ke plural ke, diangkat minoriti, diagungkan minoriti daripada majoriti. Kita kena tahu Malaysia ni adalah majoritinya Muslim, tetapi mengapa suara yang minoriti yang lawan Islam diangkat? Itu kalau berlakulah di negara kita itu contoh. Jangan siapa-siapa tersentak pula contoh. Barangkali berlaku, dah berlaku, akan berlaku. Wa yu'sa al-mursyid, dan diderhakai, dilawan orang yang menunjuk kepada kebenaran. Maknanya orang tu kan ada satu hadis sahih, ya'ti alana, akan sampai kepada manusia as-sanawat al-khadda'at, tahun-tahun yang sangat-sangat mengelirukan. InsyaAllah satu hari kita akan baca hadis ini. Orang yang khianat diberikan amanah, orang yang amanah dikatakan khianat dan sebagainya. Jadi apabila Abu Hurairah itu memohon perlindungan daripada Allah kepada Allah daripada pemerintahan style sibyan dan sufaha ini, salah satu ciri pemerintahan itu adalah an tuqta'a al-arham, hubungan al-arham itu. Di dalam hal ini kita sebagai umat Islam perlu juga memohon kepada Allah perlindungan daripada kita diperintah oleh orang-orang yang imaratus sibyan wa sufha. Sebab itu doa yang kita baca, Allah wali umurana khiyarana, ya Allah, Engkau berikan pemerintahan kepada yang terbaik di kalangan kami, wala tuwalli umurana syirarana, jangan Engkau beri pemerintahan orang merintah kami orang yang buruk di kalangan kami. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala limpahkan kepada negara Malaysia yang kita cintai ini
mereka yang mempunyai kompetensi qawiyun amin, kuat, kompetensi dan amin dan amanah, dan sentiasa menggalakkan hubungan tali silaturahim sesama rakyatnya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala habibina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.